Ayo. Big Boss. Ramai tu sampai Big Boss. Ni out. Apa? Saya tu Big Boss tahu ah. Itu siapa? Tu Big Boss oi. Excellent. Saya dia. Thank you. Dah. Anai. Dalam kawan-kawan. Dalam A ke dalam otak kau. Yelah korang main eh, aku teman awet. Tak payah pun. Babi sidik sini. Aku kick orang dari tu. Di Discord tu. Asal lah. Bangang dia. Tak makan cemburu ke. Diam lah. Mission accomplished. Ngairi aku geli. Okay, bye. Bye. Babi ni aku tak. Bangang. Nak kacau dia lah. Anak lah diorang lah ni. Mission accomplished. Lock and load. Shot. Welcome back. Babi. Dia di situ ke? Klik. I'm reloading. Babi. Diam kau. Haha. Weh, dia gelakkan aku. Di, tinggal di, di. Apa? Tengok ni. Mana? Mission accomplished. Dah cepat-cepat kat habis lah. Benda lah dia. Ikan. Lemo dia tu. Ikan dia. Ni map aku tak favorite kan ni map. Tadi menang pun sebab tu lemo. Banyak sangat beli-beli lah. Jadi kita menang Claymore. Dong tak tahu dah mana. Dong bodoh tak ada sini. Pada muka dia. Tak apa aku yang kena. Mission accomplished. Let's roll. Grenade. Dia lambi. Eh, dah lain lah. Ha? Dah lain. Oh, ada dua orang ke? Ya, right saya. A bomb has been planted. Lagi satu jam. Baiklah, Syah. Nak lagi. Babi lah ni. Fuck you. Bodoh Syah Nuk lah. Aku ni honor gila. Set je lah, boring lah. Dia kan. Babi pula tu, dia claim more.
aku je mati tu, 4 kali dengan dia. Mission accomplished.